Selamat kembali ke siri Python episod yang keempat. Okey, kawan saya Aiman mempunyai tarikh lahir yang istimewa. Hari lahir dia hanya disambut 4 tahun sekali. Kenapa? Tarikh hari lahirnya jatuh pada 29 Februari yang hanya menjelma setiap 4 tahun sekali. Tahun di mana bulan Februari mempunyai 29 hari dikenali sebagai tahun lompat. Bumi kita sebenarnya menggunakan 365.25 hari untuk mengelilingi matahari. Tetapi dalam kalender tahunan kita hanya mengira 365 hari. Jadi setiap 4 tahun, 0.25 hari akan bertambah dan ini memberikan kita 1 hari tambahan pada 29 Februari setiap 4 tahun. Mengenal pasti tahun lompat bukan satu perkara yang mudah. Terdapat banyak kriteria untuk sesuatu tahun tersebut untuk menjadi tahun lompat. Syarat pertama, tahun tersebut perlu mampu dibahagikan dengan 4. Tetapi walaupun tahun itu boleh dibahagikan dengan 4, kita perlu memastikan jika ianya pula boleh dibahagikan dengan 100. Jika boleh, kita perlu memeriksa dengan lebih mendalam. Proses ini mungkin kelihatan rumit, tapi kita boleh melaksanakan pemeriksaan ini dengan menggunakan struktur kawalan pilihan bersarang. Bersarang bermaksud terdapat sesuatu syarat di dalam syarat yang lain. Bayangkan anak patung Rusia di mana terdapat anak patung lain yang lebih kecil di dalamnya. Ini adalah carta alih untuk struktur kawalan pilihan bersarang. Seperti mana yang boleh kita lihat, kita mempunyai struktur kawalan pilihan di dalam struktur kawalan pilihan yang lain. Carta ini juga hampir serupa dengan rajah yang kita telah lihat terlebih dahulu. Mari kita membina bahagian pertama carta alih ini. Perhatikan baris kedua. Kita boleh menggunakan pernyataan matematik untuk menunjukkan syarat kita. Dalam contoh ini, kita mengubah jenis data tahun kepada integer dan seterusnya mengira dan lihat jika baki operasi bahagi adalah bersamaan dengan kosong. Simbol peratus digunakan untuk mengira baki operasi bahagi. Struktur kawalan pilihan bersarang bermaksud bahawa terdapat satu lagi struktur kawalan pilihan di dalam satu struktur kawalan pilihan. Cuba lihat baris 2 dan 3. Terdapat indentasi di sini. Baris 3 kelihatan lebih ke kanan berbanding baris 2. Python menggunakan indentasi untuk menentukan baris mana milik blok yang mana. Anda boleh bayangkan perkara ini seperti bekas plastik. Pilihan bersarang adalah bekas plastik kecil yang berada di dalam bekas plastik yang lebih besar. Dalam contoh ini, bekas plastik yang lebih besar adalah antara baris 2 ke baris 8. Perhatikan bagaimana level indentasi adalah sama. Manakala bekas plastik yang lebih kecil adalah antara baris 3 dan baris 6. Akhir sekali, bahagian terakhir pada carta alih kita. Satu lagi pilihan bersarang dah lengkap. Jom kita imbas kembali pengajaran video kali ini. Yang pertama, kita belajar tentang struktur kawalan pilihan. Dan yang kedua, kita belajar menggunakan pernyataan matematik sebagai syarat untuk pilihan. Sebagai cabaran untuk video ini, bolehkah anda cipta program peranti pengiraan kadar denyutan jantung? Program anda perlu mampu untuk memberitahu kadar denyutan jantung untuk lelaki dan perempuan dalam lingkungan umur 18 hingga 45 tahun dan tentukan jika jantung mereka di bawah purata, lemah atau memuaskan. Program anda akan bermula dengan menanyakan jantina pengguna, umur pengguna dan kadar denyutan jantung pengguna. Lalu, paparkan kategori yang betul kepada pengguna program anda. Selamat mencuba!